Sebelum ini saya pun pernah review anda kereta ni, tapi kali ini saya nak review anda yang lain model dan lain warna punya. Nak tahu apa kereta ni? Jom ikut saya. Ini dia produk Auza tahun 2021, 1.5 spek easy. Kereta ni di JB Autowood hanya nak jual RM50,800 sahaja dengan harga body. Kenapa saya nak recommend anda kereta ni? Kerana first, kereta ni dia masih lagi under warranty dengan Perodua Malaysia sampai tahun 2026, dan mileage kereta ni hanya dalam 83,000 sahaja. Jangan takut, kereta ni mileage dia tak betul sebab kereta ni ada full service record dengan Perodua Malaysia. Dan kereta di JB Autowood tak pernah buat adjust mileage. Di sini saya boleh confirm anda, kereta semua di sini tak pernah kacau mileage dia. Di sini 80% ke atas punya kereta semua ada full service record. So macam mana nak tipu? Ada 3 sebab kenapa saya nak recommend kereta ni kepada anda. Pertama, kereta ni maintenance dia murah. Kedua, kereta ni dia jimat minyak. Ketiga, kereta ni road tax dia murah sahaja, setahun hanya perlu RM90. Condition kereta pun sangat cantik lagi. Untuk cat kereta ni, kami hanya touch up dengan satu layer cat yang baru. Untuk rim kereta ni masih memakai dengan original rim 15 inci. Alright guys, mari saya tunjuk anda interior dia. Alright, so ini ialah interior kereta ni. So anda boleh tengok dashboard dia ni, steering dia ni, condition macam kereta baru. Sebab di sini kami memang jaga quality dan condition. So anda beli kereta dengan kami, anda pun senang hati sikit macam beli kereta baru. So kereta ni owner dahulu dah siap memasang dengan Android player sudah. Tapi yang ni tak ada reverse camera lah. So lain kali boleh pergi pasang, hanya RM50 ataupun RM80 sahaja. Okay, so mileage kereta ni hanya dalam RM83,000 sahaja. Engine pun sangat smooth, tak kasar. Yang paling penting punya, kereta ni memang tak pernah accident, tak pernah banjir, dan engine pun tak pernah leaking. So kerusi kereta ni ialah full original fabric seat. Dan tengok fabric dia ni sangat cantik lagi, tak ada kotor ataupun calar, tak macam kereta lama punya kerusi. Owner dulu memang well maintained. Okay, so passenger seat belakang sini memang boleh muat 3 orang dewasa, paling hujung boleh muat lagi 2 orang. So dia dengan Proton Exora punya size lebih kurang sahaja. Okay, lebih kurang sahaja. Kalau nak bawa family pergi jalan-jalan, kereta ni memang tak ada masalah. Tapi di passenger seat hanya ada satu kelemahan sahaja, iaitu tak ada aircon blower. Kerusi belakang pun ada siap dengan Isofix, so kalau ada bawa kanak-kanak pun senang sikit. Okay, so untuk boot belakang dia ni, kalau anda ada bawa full passenger, maybe dia punya boot ni ada kecil sedikit. Tapi actually kerusi dia ni boleh kena turun jika anda ada barang yang lebih banyak ataupun lebih besar nak letak. So guys, kepada korang sesiapa minat kereta ni punya, boleh PM number saya dekat atas. Dan kepada korang sesiapa nak cari kereta yang berkualiti punya, sila datang ke JB Autowood. Saya di sini tunggu anda. Bye bye.